Johor Darul Takzim sudah cipta jaringan dari 1-0 hingga 7-0 di Liga Super 2023. Walaupun hanya menang 1-0 lawan PDRM, JDT masih bermain baik tetapi kurang gol kerana kecemerlangan penjaga gol muda PDRM Hakim Hamidon. Hakim Hamidon sebenarnya adalah bekas penjaga gol di JDT 2 pada musim 2022 tetapi tidak mampu atasi Izham Tarmizi dan Rozaimi Rahman. Ketangkasan Hakim ingatkan Edmund kepada Haziq Nazli yang juga cemerlang di PDRM sebelum diambil oleh JDT pada 2017. Tidak mustahil Hakim diambil semula JDT kerana dia masih muda. Tetapi satu nama kurang dapat perhatian musim 2023 ialah pemain tengah Malaysia Nazmi Faiz Mansor. Nazmi menjadi pemain utama JDT pada musim lepas apabila membuat 31 penampilan ledak 3 gol dan cipta 4 bantuan jaringan. Di peringkat antarabangsa juga Nazmi menjadi tunjang utama Malaysia dengan penampilan di persahabatan dan kelayakan Piala Asia 2023. Namun di awal musim 2023 Nazmi hanya buat 2 penampilan, satu lawan Kelantan di Liga Super dan satu lagi semasa tewaskan PDRM di Piala FA. Sebab utama kenapa Nazmi kurang bermain ialah ketibaan pemain naturalisasi Endrick Dos Santos ke skuad JDT. Fizikal tinggi dan gaya bermain samba Endrick diminati oleh Tano Solari dan gandingan yang baik bersama Juan Muniz dan Hong Wan. Tetapi Edmund tidak cadangkan Nazmi Faiz untuk keluar dari JDT dan terus rebut tempat di skuad utama. Kekal di Johor lebih baik kerana kehidupan lebih stabil dari segi kewangan. Nazmi yang tiada SPM juga pasti akan fokus menyara keluarga dan JDT adalah tempat terbaik untuk karier. Perkembangan terbaru Edmund terima sendiri dari sumber kuat ialah bekas penyerang UiTM dan Negeri Sembilan Gustavo Almeida akan kembali ke Liga Super Malaysia. Menyertai sang rusa pada tengah musim, Gustavo Almeida menjadi sebab utama Negeri Sembilan mampu bersaing kuat dengan Sabah dan Terengganu untuk slot Asia. Dalam 13 perlawanan Liga Super, Gustavo berjaya jaringkan 11 gol dan cipta 2 bantuan jaringan. Tetapi kontrak dia tidak disambung dan dia berpindah ke Liga Kuwait sertai Al Nasir. Prestasi Gustavo di Kuwait juga cemerlang dengan jaringkan 7 gol dan cipta 3 bantuan gol dalam 9 perlawanan. Gustavo sesuai untuk kelab seperti Kedah Sabah dan Negeri Sembilan yang masih mencari kualiti di bahagian serangan kali ini. Ada 3 bekas pemain Harimau Malaya kini agen bebas dan tiada kelab sejak awal 2023. Nama pertama ialah bekas midfield Selangor Halim Saari yang ada banyak pengalaman. Kelab sesuai dapatkan Halim ialah Kedah Kuching City dan Perak. Pemain kebangsaan kedua tiada kelab ialah Azizan Nordin yang dilepaskan Penang. Kelab sesuai untuk Azizan ialah Kelantan Perak dan Kelantan United. Pemain ketiga ialah Wan Zaharul Nizam yang keluar dari Melaka United. Di umur 30 tahun, kelab sesuai untuk kecik ialah Kelantan United, Negeri Sembilan dan Melaka.